Ika. Hai. Ika, hari ini saya ada bawa buah tangan untuk Ika. Wow, apa tu? Gadget pilihan kamera DSLR ataupun telefon pintar. Of course, telefon pintar lagi senang. Betul ni. Apa ni? Cantiknya. Bahagian belakang dia berwarna perak mutiara berkilauan. Lepas tu kalau kena kat cahaya, berwarna-warni. Impressive. Okey, biasanya telefon pintar kalau dari segi luaran, apa yang menarik perhatian Ika? Biasanya Ika akan tengok pada reka bentuk dia dulu dan kalau Ika tertarik barulah Ika akan study. Cuma bila Ika pegang Honor 50 ni, bukan saja cantik tapi ringan. Ringan macam mana? Ringan macam pegang 3 batang lipstick. Betul. Dia cuba 175 gram saja. Best kan? Wow. Okey, cuma Ika nak tahu benda yang paling penting sekali, kamera dia. Jangan terperanjat. 108 megapiksel. Wow. Okey, sekarang ni Ika nak awak tolong ambilkan gambar Ika. Ika tengok hasil dia. Okey, tengok sini. 1, 2, 3. Okey, Ika cuba check. Wow. Sharp. Kalau kita zoom sampai boleh nampak liang rumah kita. Gempak kan? Nak cetak poster sehingga 1 meter pun dengan menggunakan foto asal. Tiada masalah. Interesting. Macam mana pula dengan kamera hadapan dia? Kamera depan 32 megapiksel dengan wide angle lens. Okey. Sekarang ni. Cantiknya. Okey, seterusnya. Suka melancong ataupun shopping? Mestilah melancong. Lagi senang kalau kita pergi pulau atau pantai. Bestnya, rindu sangat nak pergi pantai. Kita boleh buat vlog bersama kawan-kawan, ambil gambar ramai-ramai. Kalau macam tu, Honor 50 ni memang perfect untuk Ika lah. Biar saya tunjuk 6 mode multi video. Semuanya memang sesuai untuk vlog. Okey, kita keluar. Kat sini, tekan ni aja. Nampak? Ada 2 kamera. Ya, betul. Tengok ni. Ika boleh rakam kamera depan dan juga belakang serentak. Bukan tu saja. Ika boleh tukar daya rakaman tanpa perlu pause. Okey. Macam ni. Apa kata kalau kita try mode picture in picture pula? Wow. Ati, boleh tak tolong ambilkan baju tu? Mode ni, Ika boleh gerakkan kepala. Betul macam tu. Ika rasa macam pembaca berita pula. Boleh gerakkan muka Ika? Macam ni? Okey. Ika, sekarang boleh cuba gunakan dual view rear to rear. Recording pula. Okey. Boleh zoom lagi. Serius lah? Hai, say hi. Tengok ni, Ika boleh zoom dengan sempurna. Ika, on set please. Okey. Kejap tahu. Ika, nak tengok something cool. Ya? Boleh pinjam telefon sekejap? Okey. Ika, cuba tengok. Wow, maknanya kalau efek time-lapse ataupun slow-mo ni, kita tak perlu post editing dah? Yes. Wow, canggihnya. So, maknanya kita boleh bertukarkan mood rakaman kita macam-macam tanpa gangguan? Yes, so selepas ni, bolehlah upload straight away. Wow. Okey, Facebook atau gaming? Of course gaming, kan suka PUBG. Tak sangka. Okey, kalau macam tu, Honor 50 ni memang sesuai sebab confirm smooth, lebih pantas dan lebih lancar. Ika rasa game-game PUBG kat luar sana mesti dia akan lebih aktif lepas ni kan? Okey, mana satu yang lebih menakutkan? Phone habis bateri ataupun lupa bawa wallet? Of course lah phone habis bateri. Sebab kalau ada phone, kita boleh bayar guna e-wallet. Betul juga. Okey, dengan Honor 50 ni tak jadi masalah sebab sekali charge 20 minit aja dah boleh sampai tahap 70%. Nak charge penuh pun hanya ambil masa 45 minit. 20 minit je sampai 70%? Ika
pastikan dah jatuh cinta dengan Honor 15 ni. Okey, so apa plan Eyka lepas dapat memiliki telefon Honor 15 ni? Eyka rasa Honor 15 ni bukan sekadar telefon pintar untuk Eyka, tapi adalah keperluan Eyka untuk Eyka bawa setiap hari. So anda di luar sana, jangan ketinggalan. Jom apa kata korang semua ikut Eyka, kita buat vlog yang lebih berkualiti, canggih dan juga menarik. Honor 15 sememangnya telefon pintar vlog yang terbaik setakat ini. So, apa lagi? Jom PUBG!